Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan terima kasih kepada Tan Sri Speaker, terima kasih kepada Timbalan Menteri. Sebenarnya kewujudan pusat tahfiz di Malaysia ini lebih kepada tanggungjawab sosial, terutama dilakukan oleh pihak swasta, memandangkan kebanyakan ibu bapa pada hari ini memang gairah untuk menghantar anak-anak mereka sebagai seorang hafiz. Maka sebenarnya ini merupakan satu daripada untuk meringankan juga bebanan kerajaan, kerana tanggungjawab ini diambil oleh pihak swasta ataupun pihak persendirian. Ini sebagai salah satu daripada pendemokrasian pendidikan dalam negara ini, memandangkan kalau hanya nak mengharapkan tentang tahfiz yang diadakan di peringkat kerajaan semata-mata, saya yakin cita-cita untuk mewujudkan sebanyak 125,000 pada tahun 50 nanti agak sukar untuk mencapainya. Jadi persoalan saya ialah, adakah pihak kerajaan berusaha untuk nak memberikan per kapita kepada pelajar-pelajar yang yang belajar di mahad tahfiz yang dianjurkan oleh pihak-pihak persendirian ataupun pihak-pihak masyarakat dan sebagainya, sebagai salah satu daripada tanggungjawab sosial kepada kerajaan? Kita tak nak hanya berikan dalam bentuk one off saja, kerana ini kepada saya ialah lebih murah berbanding dengan perbelanjaan kalau kerajaan buat sendiri. Dan kita pun, saya di sini juga melahirkan rasa kesal apabila berlakunya kes kebakaran mahad tahfiz Ittifaqiyah di Keramat, macam-macam tuhumuhan yang diberikan kepada pihak tahfiz itu, malah ada cadang untuk ditutup kerana berlakunya seperti begitu. Tapi tidak timbul pula suara ketika berlakunya kebakaran di sebuah universiti IPTA, diarahkan universiti itu ditutup. Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih, Tan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih, Yang Berhormat Bukit Gantang, atas persoalan yang dibangkitkan. Sebenarnya di bawah dasar pendidikan tahfiz negara yang ketika ini masih lagi dalam rangka pembangunannya, bahkan telah pun disembah maklum kepada Majlis Raja-Raja pada baru-baru ini, ada mempunyai 5 teras, dan salah satu terasnya ialah mewujudkan kurikulum pendidikan tahfiz yang sesuai dengan pendidikan arus perdana. Dan di bawah teras ketiga ini, memang antara perbincangan yang dibuat oleh pihak JAKIM dengan Majlis Agama Islam Negeri, kerana JAKIM hanya penyelaras yang akan melaksanakan dan akan merealisasikan dasar tahfiz ini, dasar pendidikan tahfiz negara ini, adalah Majlis Agama Islam Negeri, adalah untuk menghasilkan ataupun memberikan agihan bantuan seperti mana yang dicadangkan oleh Yang Berhormat Bukit Gantang tadi, berasaskan per kapita. Cuma cabaran kita pada hari ini adalah nak memastikan pusat-pusat tahfiz yang swasta ini agar berdaftar dengan Majlis Agama Islam Negeri. Kalau jawapan daripada Menteri KPKT semalam, kalau saya petik kembali, Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia dalam melaksanakan pemeriksaan kepada semua pusat tahfiz seluruh negara daripada 25 September hingga 17 Oktober, mendapati ada 1,238 pusat tahfiz, berbanding dengan kalau mengikut perangkaan yang dikeluarkan oleh JAKIM berasaskan jumlah pusat-pusat tahfiz yang berdaftar dengan Majlis Agama Islam Negeri-Negeri yang dikumpulkan sehingga Jun 2017 hanyalah 608. Maknanya banyak pusat-pusat tahfiz yang tidak berdaftar. Dan ini antara cabaran yang paling besar yang perlu kita selaraskan sebelum kita memikirkan bagaimana kita nak menyelaras semua aspek. Dan baru-baru ini Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menyebutkan bahawa prioriti dengan izin ataupun keutamaan ketika ini adalah untuk memastikan tahap keselamatan pusat-pusat tahfiz yang di bawah kelolaan persendirian ataupun swasta ini berada pada tahap yang terbaik. Itu yang paling utama sekali sebelum kita bercakap soal menyalurkan berasaskan per kapita dan sebagainya. Dan kita mengharapkan suatu yang positif, dan mungkin ada perkara yang akan dibangkitkan atau diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam bajet 2018 yang bakal dibentangkan pada esok hari. Kita sama-samalah berdoa. Mungkin doa daripada Yang Berhormat daripada Bukit Gantang dan sahabat-sahabat saya daripada pembangkang, daripada PAS di sebelah sana akan memakbulkan apa yang kita hasratkan semua. Terima kasih. Yang Berhormat.